mengumumkan ketibaan yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu, Timbalan Presiden PAS dan Barisan Tidak Hormat dalam Dewan dengan diiringi oleh Ketua serta Barisan Ahli Jawatan Harian Dewan Pemuda PAS Malaysia. Para hadirin di berdiri. Thank Terima kasih kerana menonton! sidang dewan yang dihormati sekalian marilah kita sama-sama mengagungkan asmaul husna diikuti dengan lagu negaraku dan juga lagu rasmi PAS

الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد المانع Yeah. Bacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang disampaikan oleh Khori Jum'udah. Wabih-wabih, maafi Allah, maafi Allah, maafi Allah. Mati maafi Allah, maafi Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh InsyaAllah yang akan membacakan Ayat Al-Quran Al-Qadir Dari surah An-Nur Ayat 53 Dengan 10 kiraat Min Qariq As-Syadbi Ya Huwa Turu'id A'udhu Billahi Minash Shaitanir بسم الله الرحمن الرحيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا, تقسموا طاعة معروفة كل لا تقسموا طاعة معروفة وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جُنْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ مُوْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ كُلُّ نَفْسٍ بِمَا عَمِلَتْ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جُنْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ أَمَاتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ كُلُّ نَفْسٍ بِمَا عَمِلَتْ

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahu al tadi bacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang telah diperdengarkan oleh Bukhari Jumur dan Bukhari Jumur dan Bukhari telah membacakan ayat 53 hingga ayat 57 di Surah al baqarah Demikian hadirin sekalian. Ustaz Al-Binullah Fahim Ibrahim adalah juga sedih usaha dan senyata rupiah yang mudah mempaskan Islam ayat-ayat awal yang dikasihkan tadi, kaum munafik bersumpah di hadapan Rasulullah bahawa kalau mereka disuruh berperang pun mereka akan Tapi Allah Subhanahu Wa Taala maha mengetahui bahawa sumpah mereka itu palsu. Maka Allah mengembalikan sumpah mereka itu. Walau bagaimanapun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengajar kita jika terungkap tanda-tanda kemunafikan ini atau sebahagian daripada tanda-tanda munafik pada seseorang, maka seseorang Muslim haruslah mewaspadai dan tidaklah boleh mengumumkan bahawa si fulan dan si fulan adalah munafik. Kerana bukti yang memastikan bahawa si fulan itu munafik tidak akan dapat diketahui dengan pasti melainkan dari Allah dan Rasul. Kaum muslimin diajarkan untuk mewaspadai kaum ini sebab siapa yang tahu jika dia ada di antara mereka akan kembali ke jalan yang benar, menyesali masa lalunya dan kembali bergabung dalam barisan kaum muslimin. Di akhir ayat, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keyakinan bahawa orang-orang kafir akan mampu melemahkan kuasa Allah dan Allah subhanahu wa ta'ala akan melimpahkan azab mereka kepada mereka yang menentang ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala pergi mencari kain tenunan, buat selendang dan kain mari bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala majlis kini menjemput saudara Imran Ishak untuk memimpin bacaan dan seorang hormat وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف بابي وعلى اله الحمد لله وفي نعمه يا الحمد كما ينبغي اللهم اغفر لنا ذنوبنا ونبينا، بما مما ولجميع المسلمين. الأحياء والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah ya Rahman, sesungguhnya kami bersyukur kehadiranmu ya Allah. Kami dengan sedih kami dapat berkumpul pada hari yang penuh bersejarah ini dalam majlis bersama Dewan Pemuda. Kali yang ke-26, kami menadah tangan memohon tawfiq dan hidayahmu ya Allah. Merapahkan sedikit syukur kehadiranmu atas nikmat iman dan Islam yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah ya Rahim, sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui bahwa hati-hati ini berkumpul kerana mengasihimu bertemu untuk memasuki perintah. Dan Allah hati-hati ini telah mengikat janji setia untuk menjauh dan menyukur syariatmu. Maka eratkan Ya Allah akan ikatannya. Ya Allah kekalkanlah kemesraan dan kuah antara hati-hati kami. Tunjukkanlah kami akan jalannya yang sebenar. Tunuhkanlah biarlah hati kami dengan cahaya Rabbah yang tak pernah tidur malam. Lapangkanlah hati-hati kami dengan bahan iman dan tawakal kepadamu, Ya Allah hidup dan suburkanlah hati-hati kami dengan ma'rifatmu. Matikanlah kami sebagai syuhada dalam perjuangan menegakkan agama mu Sesungguhnya engkau dah sebaik-baik sandaran dan penolong. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkaulah engkau ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami, dosa isteri-isteri kami, dosa suami kami, dosa anak-anak kami, dosa ahli keluarga kami, dosa guru-guru kami, dosa para pimpinan kami yang menunjukkan kami yang menunjukkan kami ke jalan yang kau dan dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat sama ada yang masih hidup atau yang telah terlebih meninggalkan kami ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kepada kami para petugas sifat-sifat yang -sifat ikhlas dan istiqamah dalam melaksanakan kerja-kerja dakwah kerja-kerja Islam dan kerja-kerja jemaah. -kerja inilah perjalanan muktamar yang kami adakan ini, berjalan dengan semangat ukhuwah Islamiah yang sebenar, dipandu dengan obor iman dan takwa, jauh daripada sifat selamat mazmumah seperti hasad, dengki, dendam dan sebagainya. Kurniakan kepada kami dan kepada pimpinan kami Kudua Hasanah dan kepada perwakilan kami hikmah dan kebijaksanaan dalam melontarkan pandangan ini. Ya Allah, Ya Tuhan kami, bantulah Islam dan bantulah umat Islam. Muliakanlah Islam dan, dan umat Islam. Bantulah tentera muslimin, Ya Allah. Bantulah saudara-saudara kami yang lemah yang dizalimi di Palestin, di Syria, di Myanmar, di Iraq, di Afghanistan, di Kashmir, di wilayah selatan Thailand. Dan seluruh tempat di kebun ini, Ya Allah. Dan setiap masuk pada belahan dunia barat dan timur. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Sungguhnya kami bimbang dan takut kepadamu, Ya Allah. Dosa-dosa yang kami lakukan, yang belum engkau ampunkan, Ya Allah. Menyebabkan engkau tangguhkan kemenangan kepada kami. Sedangkan saat kemenangan sudah begitu hampir kepada kami. Oleh itu, Ya Allah, kurniakanlah keampunan kepada kami. Akan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Sama ada dosa yang terang-terangan atau yang tersembunyi. Dosa yang besar atau dosa yang kecil. Dosa yang sengaja atau yang kami tidak sengaja, Ya Allah. Tungguhnya engkau adalah maha pengampun lagi maha pengasih Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah penyimpunan kami ini Perhimpunan yang dirahmati dan persisahan kami ini. Dan ternyakanlah kami kebaikan dunia dan mengharaui dan selamatkanlah kami dari azab akibat. Terima kasih. ربنا من أن رحمة إنك اللهم <سؤال> في شهر رمضان ربنا آتنا في الدنيا <سؤال> حسنة وفي الآخرة حسنة وفي عذاب النار وصلى الله <سؤال> على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin كما قلنا مش عن انتم رحمه الله السلام عليكم ورحمه الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله

ketua pemuda PAS Malaysia. Naib, naik Presiden PAS. Datuk Seti Usaha Agung PAS. Yang berusaha. Saudara Abang Ahmad Kerti bin Ahbang Masagus. Selaku pengurusi panitia mengutamakan pemuda PAS Malaysia kali ke-56. Sof kepimpinan pemuda PAS Malaysia. Sof kepimpinan dan kormahati PAS Pusat. Wakil-wakil dari Dewan Udama PAS Pusat. Dewan Muslimat PAS Pusat. Wakil dari Dewan Timpunan Penyokong PAS, DHPP, wakil-wakil kedutaan -wakil dan jemputan khas para NGO hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita lapaskan syukur kehadrat ilahi di atas limpah perkenannya maka Pemuda Pas Malaysia dapat meneruskan agenda tahunannya iaitu Muktamar Tahunan Pemuda Pas Malaysia kali ke-56 pada hari ini. 2 Jun 2015 bersamaan dengan 15 Syahban 1.4 Pemuda Pas yang bertempat di Dewan Jubli Perak Baginda Sultan Abdul Aziz Shah, Shah Alam, Selangor dan Selamat dan salam buat junjungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. atas segala keringat dan susah payah baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menyampaikan risalah suci Islam yang mana sehingga pada hari ini kita masih dapat merasai kemanisan nikmat iman dan Islam di dalam diri kita. Sidang Dewan yang dihormati sekalian, muktamar yang kita adakan setiap tahun ini adalah satu medan untuk kita sama-sama bermuhasabah dan menilai kembali segala gerak kerja dan aktiviti sepanjang kita mengikut amanah dan tanggungjawab untuk menegakkan isi kandungan Al-Quran dan, Al dan As-Sunnah melalui wadah mulia ini. Parti Islam Semalaysia PAS. Marilah kita sama-sama menggunakan kesempatan yang ada dengan sebaik mungkin dengan suasana penuh kehubungan dan kasih sayang untuk membuat refleksi cadangan saranan yang berguna ke arah menambah baik lagi perjalanan parti dan jamaah yang sama-sama kita sayangi dan sangat-sangat kita kasihi ini. Mudah-mudahan segala ucapan kita, tutur bicara kita, saranan yang bakal kita kemukakan, cadangan yang bakal kita berikan sepanjang kita bermuktamar ini akan menjadi amal soleh yang bakal memberatkan timbangan amal kebaikan kita nanti insya-Allah. Sekali-kali kita semua amat-amat menyayangi batang tubuh perjuangan jamaah ini. Tidak ingin melihat PAS menjadi layu di tangan kita yang menyambutnya dari penuh darah pejuang-pejuang terdahulu. Sama-samalah kita perteguhkan tiang seri perjuangan ini dan kita tautkan kembali segala jurang-jurang ukhwah yang terusik lerai selama ini. Akhir kata, pada penghujung natijah muktamar ini, segalanya tertaut kembali. Dan jamaah kita akan bergerak terus ke hadapan untuk mendepani musuh yang nyata perlu kita atasi pada masa-masa yang akan datang. Tuan-tuan, puan-puan sidang hadirin, sidang dewan yang dihormati sekalian, majlis dengan ini juga ingin merangkapkan, merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan khususnya kepada yang berbahagia, Tuan Haji Muhammad bin Sabu atau Abang Mat, Selaku Timbalan Presiden Parti Islam Malaysia, atas kesudian beliau untuk hadir dan seterusnya merasmikan Muktamar Tahunan Pemuda PAS Malaysia kali ke-56 ini. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan sekalian. Bagi meneruskan majlis, pihak majlis dengan segala hormatnya menjemput saudara Abang Ahmad Kerdi bin Abang Masagus, setiausaha Pemuda PAS Malaysia, merangkap pengurusi Panitia Utama Pemuda PAS Malaysia kali ke-56 bagi menyampaikan ucapan ألو أدوان المجلس منجمد وتنفس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره ولذين فيه وللكره المشركون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بالعلم العظيم Yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu Timbalan Presiden PAS Selaku Prasmi Mekamar Pada Hari Hormati Saudara Suhaizan Kayat Ketua Pemuda PAS Malaysia Al-Fadil Ustaz Muhammad Khalil bin Abdul Hadi Timbalan Ketua Pemuda PAS Malaysia Insinyur Haji Khairil Nizam bin Khairuddin Naib Ketua Pemuda PAS Malaysia Naib-Naib Presiden PAS Dato' Syasagong PAS Saf Kepimpinan Pemuda PAS Malaysia, Saf Kepimpinan dan Permati PAS Pusat, Wakil-wakil daripada Dewan Musliman, Dewan Ulama, Dewan Himpunan dan Wakil daripada Angkatan Muda Keadilan dan Rombongan. Wakil-wakil daripada Kedutaan dan Wakil Jemputan Khas daripada Indonesia iaitu daripada PTGA dan PKS. NGO-NGO hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemuda PAS segak bergaya ke Shah Alam Selangor ini tahun. Bismillah saya membuka kata berseni sastra membuat pantun. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang mentakbir seluruh alam. Selawat dan salam serta ke atas junjungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seluruh sahabat dan penyokong pejuang baginda di seluruh alam semesta. Alhamdulillah, pada hari ini kita dapat berhimpun dalam dewan yang cukup meriah dan cukup cantik ini. Dalam perasmian muktamar tahunan Pemuda PAS Malaysia kali ke-56. Bertema akan mempersiap generasi kemenangan. Muktamar pada kali ini diharapkan dapat menyatukan pemuda. Di samping memberi impak kepada persada politik tanah air. Hadirin dan hadirat sekalian. Pada sesi kali ini, Sekretariat Pemuda PAS Malaysia telah berusaha untuk bertungkus lumus mempersembah dan menyajikan sistem pengurusan pemuda PAS Malaysia ke tahap yang lebih efisien dan mesra pelanggan. Dalam konteks pemuda, pelanggan yang dimaksudkan adalah sudah semestinya ahli-ahli pemuda PAS Malaysia. Mahasiswa-mahasiswa, para belia atau anak muda yang menyokong aspirasi perjuangan parti. Menyedari bahawa memulakan sesuatu yang baru itu sukar. Mengubah sesuatu yang sudah lama diamalkan amat sukar. Maka pihak Sekretariat Pemuda PAS Malaysia berusaha semaksimanya demi mencapai sasaran enam objektif Pemuda PAS Malaysia yang telah digariskan pada sesi kali ini dan di antaranya tuan-tuan. Yang pertama sekali, Sekretariat telah berusaha untuk memperkenalkan sistem pendaftaran online. Buat kali pertama dalam sejarah pemuda, kebanyakan program yang kita lakukan, program yang kita adakan, kita lakukan, kita wujudkan sistem pendaftaran online. Antaranya sebagai contoh, sewaktu banjir di Kelantan, kita buat pendaftaran online sukarelawan pemuda PAS. Alhamdulillah, tuan-tuan, ham... sama ada dia sudah menjadi ahli PAS ataupun belum, mendaftar sebagai sukarelawan. Yang kedua, kita membuat pendaftaran online tenaga mahir. Anak muda. Yang ketiga, kita buat pendaftaran online. Program-program pemuda seperti seminar, pemikiran, asri muda, dan halatuju politik. Dan yang terkini, muktamar kita pada hari ini, tuan-tuan, pendaftaran perwakilannya buat kali pertama kita lakukan melalui proses online. Dan hasilnya daripada 176, 75 kawasan pemuda di seluruh Malaysia, 174 berjaya mendaftarkan diri dalam tempoh dua minggu. Alhamdulillah. Yang keduanya adalah penggunaan media masa yang dilakukan oleh sekretariat. Kita memaksimalkan penggunaan media masa seperti WhatsApp, Telegram, Facebook dan juga Twitter dalam proses segala mempromosi program pemuda. Yang ketiganya pula tuan-tuan, kita memberikan nafas baru kepada sistem unit kerja jamaah dalam pemuda. UKJ ini telah diberi ataupun diasaskan pada zaman almarhum Ustaz Abu Bakar Cik. Yang kemudiannya sebelum pilihan raya umum yang ke-11 telah diberi nafas teknologi baru pada ketika itu. Maknanya kita buat sistem online pendaftaran UKJ. Dan dalam sesi kali ini tuan-tuan, UKJ tersebut kita beri nafas baru lagi. Kita tambah nilai dan sebagainya dan kita namakan UKJ 2.0. Bagi yang baru mendengar ataupun mengenali sistem UKJ ini, ianya merupakan satu sistem untuk mengurus, mengumpul dan menyelia semua maklumat ahli ataupun belia di semua peringkat tanpa batasan agama ataupun bangsa. Kalau hidup memegang amanat, adat diisi lembaga dituang. Kalau mengikut ajaran syariat Hidup mati tidak terbuang. Ramai orang menggali perigi, ambil buluh lalu diikat. Ilmu dicari tidak akan rugi, buat bekalan dunia akhirat. Tuan-tuan dan puan, alhamdulillah selama 8 bulan saya dan teman-teman dalam sekretariat diberikan amanah oleh sah Kepimpinan Pemuda Pas Malaysia pada sesi kali ini untuk menerajui sekretariat ini bagi menempani politik tanah air. Sebagai anak bumi kenyalang, ini merupakan satu sejarah yang manis bagi kami. Ini kerana tidak pernah berlaku dalam sejarah kepimpinan pemuda setiap usahanya datang daripada bumi kenyalang. Ini merupakan kali pertama. Bagi pihak PAS dan pemuda PAS Negeri Sarawak, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada staf kepimpinan pemuda PAS Malaysia khususnya kepada Ketua Pemuda di atas kepercayaan yang telah diberikan kepada saya dan teman-teman untuk memimpin sekretariat. Bila kita bercakap tentang soal Sarawak, tumpuan kita yang ini pasca mutamar ini, usai kita menjalankan mutamar ini, kita akan beralih ke negeri Sarawak bumi kenyala. Pilihan raya negeri Sarawak dijangka akan diadakan pada bila-bila masa sahaja sekarang ini. Boleh jadi pada musim raya, musim selepas raya, ataupun selewat-lewatnya pada musim cuti sekolah pada tahun ini. Tumpuan pemuda harus menggempur DUN-DUN PAS yang akan bertanding. Insya-Allah tuan-tuan, pemuda PAS Negeri Sarawak saya percaya atas berkat doa dan usaha semua, kali ini insya-Allah parti PAS kita akan mengantar wakil rakyatnya yang pertama di Bumi Kenyalang. Takbir. Berundur pemuda memukur. Berhenti pemuda meneliti. Berdepan pemuda melawan. Tuan-tuan dan puan-puan, semalam merupakan sambutan hari gawai dayak di negeri Sarawak. Dan tak ada uka amatan di Sabah. Justru itu, saya ingin minta keizinan pada seluruh hadirin dan hadirat pada yang hadir pada hari ini. Untuk saya mewakili tuan-tuan berucap dalam sedikit bahasa Iban untuk kita sampaikan ucapan kepada kaum Iban di Sarawak. Boleh tuan-tuan? Aku ngari ke pemuda pas Sarawak meri selamat hari gawai 2015. InsyaAllah ada translation ni kat Ngagai bala kaban ngau penyadi kanyambut hari gawai nak wan hari raban bangsa bidayuh Iban tahu ka orang ulu. Lalu pihak megak jalai pengharap hendak ngira dini dini menua endur kita diau. Aku ngajih kita semua sama belak gaya guru gerai nyamai lantang senang wan menua. Sidak ke enam pihak bersekula landik cunggai tunjuk jari. Sidak ke pekerja diajihka mudah niki pangkat besai gaji. Sidak berdagang diajihka mudah murah jerki. Sidak ke bertanam bertupi Mudah boleh padi, aku minta ampun nanti semak, bisik jakuk, jahit, sama bala kita. Maya kita pulai, anak nak berjimat, berbaik ke kereta, pulai ke menua kita. Biar, biar kita lubah, asal kita datai. Gayu guru gerai nyamai, oha. Sebagai penyutupnya, saya ingin mengucapkan, Ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua pihak yang bertungkus lumus menjayakan penganjuran mutamar pada hari ini. Khususnya ditujukan kepada yang berhormat Dr. Yunus Hairi selaku penaja utama kita pada mutamar kali ini yang sampai kita dapat bermutamar dalam Dewan yang indah ini. Semoga mutamar kali ini dapat menjadi satu medan muasabah dan koreksi dalam menyusun agenda perjuangan dan ruang untuk pemuda agar terus maju dan menjadi sayap pas yang paling utuh dalam mendepani siasah dakwah dan tarbiyah. Kepada para wakilan, hayatilah ungkapan ini. Mintalah kepada pimpinan tapi jangan memaksa. Berilah pandangan kepada pimpinan tapi jangan mungkin. Tegurlah pimpinan tapi jangan menghina bukan lebah sebarang lebah, lebah besarang di buku bulu, bukan sembah sebarang sembah, sembah besarang di jari sebulu. Wabilahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Majlis merakam jutaan terima kasih kepada saudara Abang Ahmad Kerdi bin Abang Masagus di atas ucapan alu-aluan yang telah disampaikan sebentar tadi. Sidang Dewan, hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, Seterusnya Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Ketua Pemuda PAS Malaysia, Saudara Sohailan bin Kayat, bagi menyampaikan ucapan tamat-tamar tahunan Pemuda PAS Malaysia kali ke-56. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دان سلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وخجة على من أرسله الله إليهم أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين واشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى على العالمين صلى الله على وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كسيرًا جمع بحجة طوان تنوصي مجلس تنوصيه طوان تنوصي تتاب ينهرمت طوان حجي محمد بن سابو تيمالان فرسيدين فاس selaku perasmi mutama Dewan Pemuda PAS pada petang ini. Tuan Haji Salahuddin bin Ayub, naik Presiden PAS, Datuk Mustafa Ali, Setiausaha Agong PAS, YB Mahfuz bin Omar, Ketua Penerangan PAS Pusat, Barisan JK PAS Pusat, Sojaya Negeri, Kasihi Fadil Ustaz Muhammad Khalil Abdul Hadi Timbalan, Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia, Rasihi IR Haji Khairul Nizam Khairuddin, Naib Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia, Merusa Sedara Abang Ahmad Kardi, Abang Mas Agus Setiusa Pemuda PAS Malaysia, Merangkap Pengarah Penelitian Utama Pemuda PAS Ali Alih-alih Jatuh Kuasa Harian Pemuda PAS, Alih-alih Jatuh Kuasa Kerja Pemuda PAS, Pengarah-Pengarah Jabatan Ketua-Ketua Pemuda PAS negeri, Kawasan dan seluruh Jatuh Kuasanya, Pimpinan dan rakan-rakan daripada Dewan Himpunan Penyokong PAS. Pimpin dan rakan-rakan daripada Pakatan Rakyat, YB Nik Nazmi dan Ahmad. Pimpinan dan rakan-rakan NGO, di berhormat jemputan khas daripada PKS dan PPP. Pokilan pemati dan tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Saya ucapkan selamat datang dan selamat utama. Pada seluruh perwakilan, permahati dan tetamu yang menghadiri mutama pemuda PAS kali yang ke-56 ini. Saya sangat teruja dan bersyukur kerana negeri Selangor Darul Ehsan ini yang dahulunya begitu sukar untuk kita tembusi dan raih sebarang kerusi. Kini menunjukkan pencapaian yang cemerlang bagi PAS dan mampu mendapat 15 kerusi DUN Selangor iaitu antara yang terbanyak dalam senarai bersama dengan rakan pakatan rakyat Sungguhnya tidak ada apa yang mustahil jika diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Asalkan kita berusaha bersungguh-sungguh dan mematuhi syariatullah dan sunatullah yang ditetapkan. Insyaallah utama ini akan menyumbang kepada pencapaian politik, dakwah dan tarbiyah yang lebih cemerlang kepada PAS khususnya di Selangor dan amnya di negara kita. Saya ingin mengajak semua para perwakilan supaya memanfaatkan muktamar ini sebagai wadah dan kita berbahas serta mencanai idea-idea baru yang progresif di samping bermuhasabah untuk menilai kekuatan dan kelemahan yang ada pada kita. Agar gerakan dan jamaah kita ini lebih efektif dan produktif

لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الله menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal soleh dari kalangan kamu wahai Muhammad bahwa ia akan menjadikan mereka khalifah-khalifah yang memegang kuasa pemerintahan di bumi sebagaimana ia telah menjadi orang-orang sebelum mereka khalifah-khalifah yang berkuasa dan ia akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka yang agama Islam yang telah diredainya untuk mereka. Dan ia juga akan menggantikan bagi mereka keamanan setelah mereka mengalami ketakutan dari ancaman musuh. Mereka terus beribadah kepadaku dengan tidak mempersekutukan sesuatu yang lain denganku. Dan ingatlah siapa yang kufur ingkar sesudah itu. Mereka itulah orang-orang yang derhaka. Tema utama tahunan pemuda PAS pada tahun yang lalu ialah memperkukuh muafakat. Ia suatu peringatan penting agar kita terus kukuh berjuang dalam pakatan rakyat. Bagi mengisi harapan dan amanah yang telah diberikan oleh rakyat. Terutamanya menerusi keputusan piang raya yang lepas. Kita juga mesti memperkukuh muafakat sesama ahli parti. Khususnya dalam pemuda agar apa jua cabaran yang mendatang mampu kita hadapi dengan teguh, gagah dan bersedia. Pada kali ini, pada petang ini, utama tahunan pemuda PAS memang, mengangkat satu tema, iaitu mempersiap generasi kemenangan. Kembangan politik negara pada masa kini menunjukkan Desakan yang semakin kuat ke arah perubahan dalam menggantikan rejim UMNO Barisan Nasional yang telah sekian lama berkuasa. Rejim yang berleluasa memerah hasil bumi negara ini sehingga ke paras hutang negara dan isi rumah yang menjerut leher serta keruntuhan ahlak dan moral rakyat ke tahap yang terendah dan sangat menakut. Parti pemerintah UMNO pada masa ini menghadapi Cukup rumit Pertembungan antara Datuk Seri Najib Dan Tun Dr Mahathir Sudah hampir sampai Ke kemuncak Sama ada Datuk Seri Najib Yang menang Ataupun Tun Dr Mahathir yang menang UMNO tetap Akan tercedera untuk Menghadapi piang raya yang ke-14 Rakyat akan menolak BN dalam pilihan raya yang akan datang. Insya-Allah Pakatan Rakyat akan menjadi pilihan rakyat dalam pilihan raya yang akan datang. Adalah menjadi kewajipan bagi kita untuk memastikan bahawa Islam bukan sekadar menjadi penumpang atau tempelan kepada perubahan yang diinginkan. Sebaliknya, sebaliknya menjadi teruja utamanya Perancangan agenda dan, dan permain penting yang tidak mungkin disampingkan. Justru generasi kemenangan ini mesti dipersiapkan di dalam setiap jiwa pada pemuda PAS untuk menghadapi kemenangan dalam tempoh tidak sampai tiga tahun daripada sekarang. Tahun ini, berbagai perubahan yang ketara dalam sikap politik negara telah berlaku dengan begitu pantas. Paling ketara apabila kita kehilangan tokoh murabbi kita tokoh murabbi pati yang cukup penting yaitu almarhum tuan guru datuk ni abdul aziz nikmat yang meninggal pada 12 Februari 2015 sungguhnya almarhum tuan guru yang dilahirkan pada 10 Januari 1931 telah menjadi pelaga penting dalam menentukan corak politik negara kita sejak tahun 1960-an lagi hinggalah kenafasnya yang terakhir. Sidang utama yang dihormati Allah sekalian, visi melahirkan pemuda Al-Helmi. Sejak dari awal sesi saya memimpin pemuda PAS, agenda mengenai tarbiyah adalah suatu yang sangat di titik berat. Kita tidak boleh mengken sampingkan soal tarbiyah kerana inilah yang membezakan antara kita dengan parti-parti yang lain. Memetik kata kata murabbi Tarbiyah Indonesia, Kiai Rahmat Abdullah, beliau menyatakan tarbiyah bukanlah segala-galanya. Tetapi segala-galanya memerlukan tarbiyah. Ketika kita, ketika kita mengungkap bahawa terbiah adalah paksi pembinaan dan pembangunan jamaah, kita juga acap kali terhilap dalam memahami dan melaksanakan agenda terbiah, terbiah di peringkat pelbagai peringkat dalam jamaah. Terbiah yang hanya menumpukan satu-satu aspek tertentu seperti frikrah ataupun rohiyah semata-mata akan melahirkan pemimpin dan ahli yang tidak mampu menzahirkan kualiti yang seimbang. Seterusnya gagal mengemudi bahtera ini. Dari segi dari sudut tarbiyah, cabaran dan expectation terhadap pekaderan PAS pada hari ini lebih mencabar. Kita bukan hanya menghadapi manu kepada generasi Y yang terdedah dengan pelbagai maklumat dan pemikiran kritis serta suka berterus terang dalam mengkritik. Tetapi kita juga menghadapi krisis keyakinan terhadap kualiti tarbiah kita. Khususnya apabila isu perbezaan dalaman parti yang dilihat kurang diuruskan dengan baik. Fitnah dan adu domba sesama sendiri yang tidak terkawal benar-benar menyedihkan kita. Masyarakat yang juga mempersoalkan kualiti tarbiah kita. Apabila mereka membandingkan produk pekaderan kita dengan produk rakan-rakan dalam parti-parti yang lain yang lebih dilihat cemerlang dan terkehadapan. Ramai mengakui bahawa PAS berjaya melahirkan kader-kader ahli gerakan Islam yang hebat dengan ilmu agama dan kepribadiannya. Tetapi dalam melahirkan aktivis sebuah parti politik kita dilihat lebih tertumpu kepada melahirkan ahli-ahli dan pemimpin peringkat bawahan dan pertengahan. Tetapi kurang dalam melahirkan pemimpin yang punya kualiti di peringkat tertinggi. Mengisapi bahawa salah satu sifat tarbiyah harakiyah islamiyah adalah kafah. Iaitu menyeluruh. Saya ingin melucurkan satu gagasan yang dinamakan Pemuda Al-Helmi yaitu pemuda yang memiliki pakej rabbani faqih dan juga haraki insyaallah inilah insyaallah inilah generasi yang akan mengisi putrajaya satu masa akan datang Rabbani merujuk kepada pengukuhan tarbiyah ruhiyah yang mantap sehingga melahirkan nafsiyatul muslimah yaitu jiwa yang mantap dengan tazkiyatun nafs yang konsisten dan bersungguh-sungguh. Ketuhanan roh inilah yang akan meniup daya juang untuk terus konsisten. Pemuda Rabbani juga adalah pemuda yang memelihara ukhuwah Islamiah dan menyantuni para muslimin khususnya kepada sahabat-sahabat seperjuangan. -sahabat. Pemuda Rabani proses tazkiyatun nafs ini juga melahirkan para pemuda yang tawaduk dan mudah berlapang dada dalam menyantuni ikhtilaf ataupun perbezaan di kalangan para aktivis pemuda. Pemuda Rabani bijak menangkis anak panah fitnah yang beracun sama ada daripada menembusi tubuhnya sendiri ataupun tubuh saudaranya yang lain bukan racun meracun antara satu sama fakih merujuk kepada sifat akliyah muslimah iaitu minda yang mantap dengan fikrah dan kepahaman Islam yang sahih sahih dan syumul sahih Dr. Yusuf al qadawi menyebut bahawa Rijalu Tagrir Iaitu generasi perubahan Hendaklah berusaha menguasai dunia Dua peringkat fiqah yang penting Iaitu yang pertamanya Fiqh Asyari ataupun Fiqh An-Nusus Dan yang keduanya adalah Fiqh Al-Waq Fiqh An-Nusus al bermaksud Memahami nas-nas syarak dan makasid di sebalik nas-nas tersebut. Fiqah al-Waqi' pula bermaksud memahami realiti semasa berdasarkan maklumat-maklumat yang mendalam dan tepat. Justru pemuda PAS harus melipat gandakan usaha untuk memantapkan pemahaman terhadap nas-nas Al-Quran dan As-Sunnah melalui pelbagai platform majlis, utamanya usrah, kuliah, tamrin dan sebagainya. Pemahaman terhadap Nas mesti berjalan seiring dengan pemantapan terhadap realiti semasa. Supaya pelaksanaan Nas tidak kelihatan canggung lantaran kecelaruan dalam menekuti realiti semasa. Menguasai realiti tidak cukup dengan hanya membaca buku di Kutub Hana. Sebaliknya dengan perhatian pergaulan dan wacana semasa yang luas bagi memahami denyut nadi rakyat. Bukan main whatsapp saja. Haraki bermaksud pemuda yang sebagai lapangan amal Islam yang penuh kompeten. Sehingga menjadi masyarakat kepada umah dan kejayaan kepada Islam. Kunci kepada haraki ini adalah satunya amal. Yang kedua adalah kompetensi. Kita tidak mahu pemuda yang hanya berteori, berkuliah dan berwacana macam nak roboh bangunan. Tapi tidak turun ke lapangan untuk merisasikan amal islami dan menjadi hadam kepada rakyat. Amal biarlah ikhlas. Tanpa kompetensi akan menyebabkan amal tersebut tidak efisien dan bertimpak. Justru, pemuda haruslah terus berusaha menajamkan kemahiran dan keupayaan serta membina kepakaran dalam pelbagai bidang kerana kemahiran ini akan memaknakan sumbangan kita kepada umat. Dan jangan mudah berpuas hati kalau hanya memiliki satu ataupun dua kemahiran. Teruskan untuk mendapat kemahiran-kemahiran ini. Ketiga-tiga pakej ini iaitu Rabani, Fakih dan juga haraki ini adalah terkandung dalam ciri-ciri yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah al Kahf. innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda wa ala qulubihim id qamu faqalu qalu rabbuna rabbus samawati wal ard Allah menyatakan mereka adalah pemuda yang beriman kepada Allah. Kami tambahkan petunjuk dan kami teguhkan pendirian ini. Ketika mereka berdiri seraya berkata, Tuhan kami, Tuhan langit dan bumi. Dalam ayat ini Allah nyatakan. Yang pertamanya, amanu birabbim. Mereka pemuda yang beriman. Itu adalah tandanya rabban. Yang kedua, wazidnahum huda. Dan kami tambahkan Hidayah petunjuk. Ini adalah tandanya faqih di mana Allah telah memberi petunjuk agar ashabul kafi boleh menggunakan hujah yang baik, bahasa yang sesuai pada masa yang sesuai untuk bercakap dengan pemerintah yang zalim pada waktu. Dan yang ketiga adalah izqamu faqalu. Ketika berdiri lalu berkata ini menandakan haraki. Al-Syahid Kutub menyatakan haraki itu adalah meninggalkan duduk dalam zon yang selesa kepada berdiri untuk zon yang lebih mencapai. Secara kesimpulannya, muda Al-Helmi memiliki sifat dan kualiti berikut. Pertamanya, menguasai asas-asas ilmu Islam dengan mantap. Mereka juga gairah untuk mendampingi para ulama dan intelektual Islam untuk terus menghadam nas-nas syarak dengan metod yang sahih. Yang kedua, tajam dan objektif dalam memahami realiti dakwah dan siasah tanah air yang begitu rincak. Juga tinggi kesedaran dan pemahaman terhadap realiti rumah di peringkat global. Ehlas dan istiqamah dalam ibadah Yang keempat Memiliki ahlak yang mulia dan beradab tinggi Sesama sahabat Walaupun dengan musuh Matang dan bijaksana Dalam menangani ihtilah Lima Semangat kekitaan yang tinggi dan bukannya keakuan dan kepuakan Enam Perhatian dan tangkas dalam Menyantuni keperhatian rakyat Tujuh Berkebaikan tinggi dan memiliki kepakaran dalam lapangan lapangan tertentu sama ada aspek ekonomi, pendidikan, sains dan teknologi serta sastra dan budaya, urusan organisasi, agama dan sebagainya. Dan yang terakhir adalah berwawasan besar dan optimis terhadap kemenangan Islam. Nama Al-Helmi adalah diambil daripada nama yang dipertua Agong Pas ketiga, iaitu almarhum Dr. Baharudin Al-Helmi. Tang ini kita bertuah kerana warisnya ada bersama kita pada petang ini insya-Allah. Dr. Baharudin Al-Helmi beliau mempunyai ciri-ciri faqih Rabani dan Haraki telah berjaya meletakkan PAS dalam arus perdana gelanggang politik Malaysia. PAS di bawah kepimpinannya berjaya melonjakkan jumlah kerusi parlimen daripada satu kursi tahun 1955 kepada 13 kursi dalam pilihan raya 1959 selain berjaya menawan Kelantan dan Tengganu. Syiri Rabaninya yang kuat itu telah memberikan ketahanan kepada jiwa Dr. Baharun Helmi sehingga beliau telah ditahan oleh pihak berkuasa beberapa kali. Ciri fakihnya pula dalam ilmu fiqh al-nusus dan fiqh al waqi Telah meletakkan beliau setanding dengan pimpinan-pimpinan sezaman dengan dia. Tengku Abdul Rahman, Datuk On, Ahmad Bustamam dan lain-lain lagi. Dan ciri harakinya telah membawa beliau terjun ke tengah-tengah masyarakat. Dan membawa idea-idea islamik yang mampu dicerna dan diterima Sidang utama yang dikasihi sekalian. Allah berfirman, <Sessizuk> "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat liqa wattaqullaha innallaha habirum bima ta'malu." Ta Hai orang-orang yang beriman, Bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap gigi merhati memerhati apakah yang telah diperbuat pada hari esok dan bertakwalah kepada Allah Sungguhnya Allah maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Sebelum kita melangkah jauh, marilah kita merenung perjalanan penuh ranjau pemuda PAS dalam tempoh singkat 18 bulan yang lalu. Tempoh ini terlalu singkat, apatah lagi di peringkat awal 9 bulan pertama yang memerlukan proses keserasian sesama kita. Tapi Alhamdulillah, Selepas tempoh sembilan bulan terakhir, kita dapat melaksanakan fungsi-fungsi kita dengan lebih baik. Pemuda telah memainkan peranan yang cukup sistematik. Misalnya, dalam isu sekatan jalan oleh JPJ yang keterlaluan, isu kenaikan tambang teksi, isu banjir, isu kenaikan harga minyak, isu GST dan pelbagai lagi, kita tidak terus dengan aksi agresif sebaliknya bermula dengan berperingkat-peringkat iaitu secara diplomasi dan rundingan terlebih dahulu. Pemuda melalui ilu penerangan telah mengadakan pertemuan dengan pegawai-pegawai tinggi, JPJ, SPAD, TMB, pasukan trafik, bukit aman dan pelbagai lagi pihak yang berautoriti untuk membidangkan isu-isu yang berpangkit. Alhamdulillah, sebahagian besarnya membuahkan hasil yang baik dengan tindakan pihak berbabit secara setemah. Bagi isu-isu yang gagal diselesaikan di meja rundingan, pemuda telah memilih jalan tegas dengan mengadakan beberapa rapat umum melalui ilu jenah politik pemuda PAS telah menjadi sekretariat dalam himpunan hari pekerja batal GST bersama dengan pimpinan PAS Pusat, NGO-NGO dan rakan-rakan pakatan rakyat pada satu Mei yang lalu. Kehadiran puluhan ribu rakyat membuktikan bahawa isu GST sangat dekat dengan mereka. Selain itu, pemuda melalui jenah pembangunan tanah dan bandar telah memperjuangkan isu kampung warisan, kampung, tradisi, kampung tradisi dan peneroka bandar yang sudah boleh dirampas tanah mereka oleh UMNO Barisan Nasional seperti mana yang berlaku di kampung Cubadak, kampung Puas Seberang, kampung Bagu Paradung dan juga isu kenaan tanah rizab Melayu semakin terakis di bawah pemerintahan UMNO Barisan Nasional. Untuk... Untuk itu, Lujenah telah membawa usul di Dewan Rakyat pada 10 November 2014 melalui Ketua WIP yang juga Ketua Perangan PAS Pusat YB Datuk Mahfuz Omar. Dalam usaha menanggani isu banjir di Kelantan yang menggemparkan negara hujung tahun yang lalu, jentera daripada Jabatan Amal, Alhamdulillah, jentera Jabatan Amal telah memainkan peranan yang sangat membanggakan kita bersama. Saya juga cukup berbangga dengan penglibatan jentera pemuda di peringkat negeri dan kawasan yang telah sedaya upaya membantu mangsa banjir yang terjejas. Lujana Kebajikan dan Perhatian Rakyat telah menyaras projek perumahan rakyat Budiman ataupun ringkasnya rumah Budiman. Projek ini telah berjaya menyiapkan lima buah rumah, menekala sebuah sepuluh buah rumah lagi dalam proses pembinaan dan dijangka siap dalam masa yang terdekat insyaAllah. Ini adalah buah tangan pemuda PAS untuk rakyat pelan. Usaha pengembelingan dana dalam waktu yang singkat sahaja. Banjir dan selepasnya. Saudara Bendahari Pemuda PAS Malaysia telah mengutip lebih daripada setengah juta untuk dana rumah budiman ini. Alhamdulillah. Walaupun Solidariti dalam kalangan pemuda pakatan rakyat masih belum sekukuh yang kita harapkan. Namun kita kekal bersama dengan program-program tanpa sekali-kali bertindak meminggirkan antara satu sama lain. Walaupun wujud beberapa pertikaian di satu dua negeri berikutan beberapa isu tertentu. Pemuda percaya bahawa ia masih terkawal dan sekadar ribut dalam cawan semata-mata. Pada akhirnya, kita tetap teguh dan tekad untuk menghentikan kezaliman UMNO Barisan Nasional yang telah bertapak sejak 60 tahun yang lalu. Pada peringkat serantau pula, Lujrak Antarabangsa telah berjaya menjalinkan hubungan dengan semua keanggotaan MSEC 2.0 sebagai platform menyelaras tindakan pemuda ASEAN, pemuda Islam ASEAN dan menangani isu-isu khususnya di rantau ini. Ia juga meliputi usaha awal untuk dialog anak muda enam negara. Perbincangan dengan Dr. Yusuf Qardawi juga telah dibuat untuk menubuhkan sekretariat pemuda Islam antarabangsa. Sentuhan isu pelarian Rohingya juga telah dilaksanakan dengan baik. Tahniah juga kepada Dex dengan program futsalnya yang tidak hanya menyihatkan badan semata-mata tetapi diselitkan dengan perkongsian isu-isu semasa kupasan terhadap perkembangan politik di negara kita. Tahniah juga kepada Jabatan Usahawan ataupun Impak yang berjaya membina jaringan yang kuat di kalangan usahawan-usahawan muda di negara ini. Usahawan bukan hanya peka pada peluang perniagaan semata-mata. Sebaliknya peka dengan perkembangan politik pada waktu ini. Akademi Politik Budiman Budi telah menjadi platform dalam membiasakan ahli-ahli pemuda untuk membicarakan hal ehwal polisi negara. Penganjuran program-program seperti kem politik budiman dan wacana rakyat perlu dijadikan program tetap secara berkala dan bersilibus bagi mengenalkan anak muda dan mahasiswa kepada PAS di samping menajamkan ilmu pendidikan politik kepada generasi. Hmm. Begitu juga dengan program INSIS, Institut Negarawan Siswa dan Amilin yang digerakkan oleh AKP. Ia mesti diteruskan dan diperkasakan dari masa ke semasa. Sekretariat Pemuda PAS telah memberi nafas baru kepada sistem UKJ seperti mana yang disebut oleh Setiausaha tadi. Bagi perkongsian MU dengan negara jiran Indonesia. Dujina politik telah menganjurkan seminar, seminar politik anak muda bersama dengan pembentangan daripada ahli tokoh politik Indonesia. Idea Tok Guru Perstim. Telah kita angkat dalam naduah fik Ihtilaf. Matlamat naduah ini adalah mem, untuk membuka minda pemuda PAS kenaan bagaimana menguruskan perbezaan. Buku karangan Dr. Yusuf Kordawi yang berkenaan dengan fik ihtilaf telah diedar ke seluruh negara untuk dimiliki ahli-ahli pemuda. Jabatan Pian Raya Pemuda PAS yang telah banyak menumpukan aktiviti persiapan Pian Raya contohnya Auto 21 mantap dan program terjahnya di Sarawak. Pemuda PAS sangat komited dan optimis untuk melahirkan anak sulung dalam Dewan Undangan Negeri Sarawak insyaAllah. Calonnya pun dah ada. Yang bercakap bahasa tadi tu, yang kita tak berapa faham tu, insyaAllah itulah calonnya. Lujana Tarbiah pula telah berjaya menganjurkan istimak Tarbawi di Pulau Pinang dengan kehadiran sangat menggalakkan. Lujana Parlimen dan Don telah secara lantang membantah penyediaan, penyediaan arak dalam pesawat MAS dan memberi tekanan kepada Kementerian Pendidikan berkenaan isu pertukaran guru di kawasan pendalaman atas alasan politik. Al-Ewal Sabah Sarawak juga dijemput dalam forum, forum pembentukan Malaysia bagi membincangkan isu semasa dan masa depan Sabah bersama dengan pihak kerajaan negeri Sabah. Ini merupakan satu pengiktirafan kepada pemuda PAS Malaysia yang aktif dalam isu-isu bersama di negeri Sabah. Dujena pekerja, pengguna dan alam sekitar juga aktif menganjurkan program kesedaran alam sekitar untuk rakyat Malaysia. Joham pula telah banyak membantu menjadi perunding dan benteng perundangan dalam Pemuda PAS. Joham telah banyak membela ahli PAS dan rakyat Malaysia yang menjadi mangsa penindasan BN. Pasti pula telah menjadi kebanggaan kepada kita semua apabila telah memiliki telah mendaftar lebih daripada 100 ribu pelajar pada tahun ini dan sebenarnya pasti telah menjadi pusat asuhan kanak-kanak prasekolah in bracket bagi sekolah swasta yang terbesar dalam negara kita Tahniah kepada PAS. Yang dihormati Allah sekalian. Izinkan saya ringkaskan pandangan kita dari segi perspektif pemuda PAS kenaan dengan isu-isu semasa. Saya akan membacakan sedikit yang lebih tuan-tuan boleh terus membaca. Saya mengambil berkenaan dengan skandal 1MDB. Kita, jika kita melihat isu 1MDB ini dengan pandangan yang lebih luas, Fokus utama segala masalah berkaitan dengan 1MDB ini lahir daripada kegagalan BN untuk mempraktikkan amalan tabi urus korporat. Ia ini corporate government yang baik. 1MDB adalah sebuah syarikat milik penuh MOF Incorporated. Iaitu satu badan di bawah Kementerian Keuangan. Kebiasaannya cadangan untuk menjadikan 1MDB suatu syarikat milik penuh MOF Incorporated pastinya akan dibincangkan di Kabinet untuk proses check and balance. Tetapi oleh sebab Menteri Kewangan juga adalah Perdana Menteri, maka pastinya kelulusan diterima secara automatik. Malah apabila timbul pelbagai masalah berkaitan 1MDB, Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan telah mengarahkan audit negara untuk mengaudit pula syarikat tersebut. Najib yang mencadang, Najib yang lulus, Najib juga yang suruh semak semula 1MDB ini. Semuanya Najib. Amalan ini adalah satu yang sangat tidak boleh diterima dalam amalan takdir urus korporat di mana-mana sahaja. Justru tidak hairanlah 1MDB kelihatan bebas untuk buat apa sahaja kerana elemen check and balance sudah tidak wujud sejak mula lagi. Walaupun membiarkan Najib kekal jadi Perdana Menteri, sehingga pilihan raya yang ke-14 adalah suatu yang strategi yang mungkin baik kepada Pakatan Rakyat tapi untuk membiarkan beliau untuk terus memimpin negara dalam keadaan yang sebegitu rupa bukanlah suatu yang baik untuk negara ini. Kita tidak rela, kita tidak rela membiarkan wang dan harta negara dirompak secara terang-terangan di depan mata kita. Kita tidak mahu wang rakyat dalam tabung haji KWAP, KWSP dan mana-mana karung simpanan rakyat digunakan sesuka hati sem hanya semata-mata untuk memuaskan nafsu rakus individu tertentu. Pes syariah agenda berterusan pas. Pemuda PAS bersetuju dengan pendekatan melaksanakan kanun jenayah syariah ini secara tadarus, yakni berangsur-angsur. Atas kesedaran bahawa jika pun kita tidak dapat melaksanakan semuanya, tapi kita jangan meninggalkan kesemuanya. Jika dia teliti kepada kesalahan-kesalahan yang ditentukan di bawah enakmen kanun jenayah syariah 2 Kelantan tersebut kita akan mendapati terdapat empat jenis kesalahan jenayah syariah yang memang turut terdapat dalam enakmen kesalahan syariah yang sedang berkuasa di semua negeri-negeri negara kita iaitu yang pertamanya murtad azzaf minum arak dan zina cumanya hukuman bagi keempat kesalahan ini adalah tidak berdasarkan hukum syarak mereka terikat kepada hak hukuman yang ditetapkan oleh Akta Mahkamah Syariah bidang kuasa jenayah 1969 iaitu Akta 355. Keempat-empat kesalahan ini telah sekian lama diperuntukkan dan dibicarakan di Mahkamah Syariah. Justru, justru tidak timbul. Kesalahan-kesalahan ini bercanggah atau bertindan dengan kesalahan-kesalahan jenayah yang berada. Dalam hal pindaan Akta 355 ini, pemuda PAH dipahamkan bahawa jatan kuasa teknikal bersama pelaksanaan hudud yang dianggotai oleh wakil-wakil dari Kerajaan Persetuan dan Kerajaan Negeri Kelantan telah pun mencapai kata sepakat berkaitan dengan suatu roadmap untuk membantu ke arah pelaksanaan enakmen kanun jenayah syariah di Kelantan. Iaitu Kerajaan Pusatuan melalui Menteri di Jabatan Perdana Menteri akan mementangkan rang undang-undang pindaan Akta 355 di Parlimen selepas mendapat perkenan dan persetujuan daripada Majlis Raja-Raja Melayu. Malangnya, malangnya Kerajaan Pusatuan telah tidak membawa perkara ini untuk pertimbangan Majlis Raja-Raja Melayu tanpa sebarang alasan yang jelas sehingga memaksa PAS sendiri. Melalui yang berhormat Tuan Guru Presiden selaku ahli parlimen marang untuk mementangkan rang undang-undang persendirian ahli parlimen bagi tujuan meminda Akta 355 tersebut. Permainan silap mata. Permainan silap mata kerajaan pustuan ini sebenarnya tidak terlalu sukar untuk dipahami. Terutamanya jika dilihat kepada strategi pecah dan perintah yang digunakan oleh UMNO Barisan Nasional untuk melaga-lagakan rakan-rakan dalam pakatan Rakyat Sebab itulah kita terus dan terus lawan UMNO Barisan Nasional. Sidang utama yang dikasihi sekalian. Banyak dah kita sebut tentang generasi al-helmi dan pencapaian-pencapaian kita dalam pemuda PAS. Sekarang saya nak menyentuh apa yang kita nak laksanakan, apa yang dicadangkan untuk sesi yang akan datang. Agenda bertindak pemuda PAS. Kita menyenaraikan 10 agenda untuk dilaksanakan oleh pemuda PAS untuk sesi yang akan datang. Pertamanya adalah membangun generasi Al-Helmi. Seperti mana yang telah saya sebutkan tadi, apakah generasi Al-Helmi itu? Dan kita berhak untuk membangunkan pemuda-pemuda mengikut acuan kita. Yang pertama. Yang kedua adalah mempertahankan amanah dan harapan rakyat. Jika kita melihat kepada statistik yang raya yang lalu. Adalah sangat jelas bahawa rakyat majoriti telah memberikan harapan yang sangat tinggi kepada perkataan rakyat. 50.87% yang telah memilih Pakatan Rakyat adalah satu angka yang sangat tinggi dan tidak pernah dicapai oleh mana-mana gabungan parti pembangkang sebelum ini. Jika kita mengambil ringan atau bertindak mengkhianati harapan rakyat ini, saya bimbang. Saya bimbang rakyat akan menghukum kita dalam pihak raya yang akan datang. Justru itu adalah amat penting untuk kita pertahankan pakatan rakyat daripada dirosakkan daripada dalam. Mungkin ada di kalangan kita yang percaya bahawa berjuang sendirian adalah jalan yang terbaik. Tapi lupakah kita dengan pencapaian sewaktu kita sendirian dahulu? Lupakah kita sewaktu pas hanya menang satu kursi parlimen dalam Piang Raya 1986? Walaupun kita bertanding banyak 98 kursi pada waktu itu di peringkat parlimen. Adakah kita mahu mengalami saat kita lemah dan tertindas ini? Justru, marilah sama-sama pemuda untuk mempertahankan muafakat yang telah dibina. Mari kita bertegas dengan suara-suara yang berpotensi untuk membawa kepada perpecahan dalam pakat rakyat. Jangan sesekali memendangkan muafakat yang dibina oleh pimpinan kita terdahulu. Termasuk almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz Nikmat dan almarhum Ustaz Fadir noh ini dimusnahkan oleh nafsu amarah dan kecoyan kita semata-mata. Ketiga, politik sederhana. Politik budiman yang telah digagaskan dalam utama yang lepas adalah politik yang berbudi, berakal dan bijaksana. Pendekatan sederhana ini adalah latar belakang kepada politik dalam negara kita. Kita harus insaf. Islam datang ke negara ini melalui saluran dakwah bukannya melalui jalan peperangan. Tanah Melayu mendapat kemerdekaan adalah melalui perjanjian dengan penjajah British juga bukan dengan pertumpahan darah yang terdidik. Tidak pernah berlaku revolusi dalam negara tercinta kita. Realiti rakyat negara menolak politik yang keras dan ekstrim. Mana-mana parti politik yang dapat digambarkan sebagai ganas dan melampau akan ditolak oleh rakyat. Setakat ini tiada pendekatan politik yang keras menang dalam negara. Yang keempat, aktivis mahasiswa calon Piang Raya yang ke-14. Tadi yang baca doa tadi adalah pemimpin mahasiswa. Pemuda PAS Malaysia akan mengangkat suara mahasiswa pada kedudukan yang tinggi dan strategik. Kami mencadangkan kepada PAS dan Pakatan rakyat meletakkan seorang calon pemimpin mahasiswa sebagai calon dalam pilihan raya yang akan datang dan menang tujuh bulan. Kita mahu pemimpin ini diletakkan di tempat yang sewajarnya. Pemimpin mahasiswa ini sama ada mahasiswa yang sedang menuntut ataupun mereka yang berada dalam tempoh 3 tahun selepas graduate. Pentingnya mahasiswa dilantik sebagai ahli parlimen adalah supaya setiap isu yang melibatkan mahasiswa dapat diangkat ke Dewan Rakyat. Right. Yang kelima, projek Anjung Budiman. Anak muda adalah pelanggan utama pemuda PAS. Anak muda Malaysia yang ada di negara ini adalah pelanggan utama kepada pemuda PAS. Dan kita perlu santuni dan perjuangkan nasib mereka. Kita sedar bahawa mutakhir ini isu utama yang, yang membelenggu anak muda adalah soal kerjaya dan kos sara hidup yang semakin tinggi. Pemerkasaan jati diri anak muda Malaysia perlu dibuat secara berstruktur dan berpusat. Anak muda Malaysia perlukan bimbingan dalam kerjaya. Contohnya dalam bidang keusahawan. Mereka perlukan rakan berbincang, kursus kemahiran, perkongsian pengalaman, bimbingan agama, khidmat kaunseling dan lain-lain. Projek Anjung Budiman adalah satu projek menempatkan sekumpulan anak muda dalam satu kumpulan di mana mereka mendapat bimbingan untuk maju ke hadapan. Kita bagi motivasi kepada mereka, bagi semangat kepada mereka supaya mereka bersemangat dan berjaya dalam kerjaya masing-masing. Itulah matlamat Projek Anjung Budiman. Projek Rumah Budiman Budiman, tahu, ya. banyak Budiman dalam ucapan ini. Ya. Projek rumah Budiman ini mengikut maklumat sehingga 14 Mei 2015, terdapat 1,821 unit rumah yang musnah dalam banji besar di Kelantan tahun 2014. Kawasan yang terbabit seperti Gomusang, Kuala Kerai, Tanah Merah, Macang, Tumpat, Kota Baru dan Pasir Mas. Tanggungjawab kerajaan negeri adalah membina 600 unit Dan telah menyiapkan 48 buah Tanggungjawab kerajaan persekutuan adalah membina 1,221 buah rumah Malangnya Setakat ini Kerajaan pusat Hanya berjaya menyiapkan rumah Sebanyak 6 buah Daripada 1,200 Iaitu berapa persen tuan-tuan? iaitu 0.5% saja. So pemuda PAS telah kerajaan pusat 6, pemuda PAS 5 yang telah berada di Kuala Kerai. Jika perbandingan dibuat antara prestasi sebuah kerajaan pusat dengan prestasi pemuda PAS, pemuda PAS lebih baik daripada kerajaan pusat, tuan-tuan. Jika mangsa banjir tidak mendapat rumah sehingga pilihan raya yang ke-14. Dan saya memang mensyaki bahawa kerajaan pusat sengaja melambat-lambatkan proses pembinaan rumah ini. Maka itu kita bertanggungjawab membantu kerajaan Kelantan memperbanyakkan, menyediakan rumah yang kita kenali sebagai rumah budiman. Ingat, dah penat ya tuan jadi kita ingat saudara okay. kalau kita tak membantu kerajaan kelantan dalam pembinaan rumah ini kita kuate ianya menjadi satu lesson kepada amno barisan nasional untuk menjatuhkan kita di kelantan oleh itu kita harus sama-sama membantu kerajaan membina rumah rakyat. Tujuh, mengarus perdanakan penyelidikan dalam gerak kerja pemuda. Untuk menjadi satu sayap parti yang berkesan, pemuda mestilah menerapkan budaya kerja berkualiti dan setiap program yang kita laksanakan. Kita tidak mahu hanya berbangga dengan kualiti, tapi kita mahu juga dalam bentuk kualiti. Kita tidak mahu apa yang ada, kita tidak mahu apa juga program yang dilakukan, ia dibuat secara ad hoc semata-mata. Perancangan mesti dibuat setiap awal sesi agar perancangan yang lebih rapi dapat dilakukan. Kelapan, koperasi pemuda PAS. Kita pernah berhadapan dengan Kohilal. Kita pernah berhadapan dengan Fosis. Tetapi semangat untuk berkooperasi ini tidak seharusnya luntuh. Penubuhan Jabatan Pembangunan Usahawan ataupun impak adalah satu yang sangat membanggakan pemuda. Ini kerana sambutan yang baik daripada masyarakat berasaskan kepada pengalaman ini kita merasakan bahawa kita perlu menubuhkan satu koperasi pemuda pas iaitu dipanggil komuda untuk kita berlatih-latih membangunkan anak muda dalam perniagaan yang kesembilannya menye menyegarkan semula wacana negara berkebajikan dalam piang raya yang telah lalu kita telah melaksanakan program negara berkaji, berkebajikan tetapi malangnya ia tidak tidak dapat diteruskan kerana buat-buat perfect buat, buat, buat. sebab itulah kita pemuda PAS merasakan bahawa penyegaran terhadap wacana negara kebajikan ini perlu dilaksanakan selepas ini. Dan yang ke-10 adalah pendidikan Islam yang menyeluruh. Setelah kita berjaya dalam pasti, kita perlu tingkatkan sedikit lagi supaya kita terlibat dengan sekolah rendah. Kita tak mahu mereka selepas mati habis setakat itu saja. Kita mahu tingkat tingkat kepada sekolah rendah. Itulah sepuluh cadangan kita kepada pemuda pada sesi yang akan. Akhirnya. Saya menyeru kepada semua pendokong pemuda PAS supaya terus menumpukan perhatian kepada kerja-kerja kepemudaan yang banyak sama ada dalam sektor dakwah, tarbiyah dan lain-lain. Sungguhnya, kewajipan kita lebih banyak daripada masa yang kita miliki. Jangan bazirkan masa kita. Jangan kita bazirkan banyak masa kita memincangkan perkara-perkara yang remeh dan tidak membantu mengukuhkan jamaah yang kita sayangi. Marilah kita memanfaatkan masa kita dalam organisasi pemuda PAS untuk memperkayakan diri dengan ilmu dan pengalaman yang tidak ternilai untuk dijadikan sebagai pejuang rakyat yang cemerlang dari segi fikrah peribadi dan kemahiran kepimpinan. Saya pernah yakin sekiranya mufakat kita ampuh, kita mampu merealisasikan cita-cita kita untuk menzahirkan Islam sebagai rahmat kepada tanah air yang cinta insyaAllah. Dalam menghadapi cabaran semasa yang datang pada hari ini, pemuda PAS memerlukan pemimpin yang kuat, berilmu dan amanah. Boleh menjadi pemimpin kepada jemaah dan boleh menjadi pemimpin kepada negara ini. Tugas pemimpin pemuda PAS bukan sekadar mentarbiah ahli-ahli pemuda PAS. Tetapi lebih luas lagi mampu memiliki inovasi. Mampu memimpin inovasi dalam pendekatan dakwah dan politik anak muda dalam negara ini. Mutama kali ini adalah utama pemilihan. Bagi menentukan barisan kepimpinan sesi yang akan datang. Marilah kita melihat bagaimana Allah memilih Talud. Ta sebagai pemimpin kepada Bani Israel. الله بريمان، وقال فقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا انى يكون له الملك عليك علينا ونحن احق بالملك من ولم يؤت سعه من المال قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطه في العلم وجسد Wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Dan Nabi mereka berkata kepada mereka, sungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi raja kamu. Mereka menjawab, bagaimana Talut memperolehi kerajaan atas kami? Bagaimana Talut memperolehi kerajaan atas kami sedangkan kami lebih berhak atas kerajaan itu daripadanya? Ia tidak memberi kekayaan yang banyak. Nabi menjawab, Allah telah memilihnya menjadi raja kamu dan memberikan kelebihan ilmu dan fizikal. Allah memberikan kerajaannya pada siapa yang dikehendaki dan Allah maha luas lagi maha mengetahui. Kitab Ma'a Qasas As-Sabikin Fil Quran Karangan Dr. Salah Al-Fatah Al-Khalidi telah menceritakan berkenaan dengan kepimpinan Talut Allah telah memilih seorang pemimpin yang sesuai di zaman itu dengan kekuatan ilmu dan fizikalnya Allah tidak memilih nabinya sebagai pemimpin sedangkan terdapat nabi pada waktu itu Allah juga tidak memilih bangsawan Bani Israel sebagai pemimpin Allah juga tidak memilih Pemimpin dari kalangan mereka yang berharta, kaya raya. Tetapi Allah memilih talut orang kebiasaan yang sesuai menjadi pemimpin pada waktu itu. Ini memberi pengajaran kepada kita semua. Bahawa kita perlu melantik pemimpin yang sesuai dengan keperluan kemudahan kita pada hari ini. Cukuplah peristiwa ini menjadi ibrah kepada kita bersama. Pilihlah pemimpin yang boleh membawa pemuda depan meluncur jauh ke hadapan dengan idea-idea segar dalam jamaah dan negara. Kecemerlangan perlu menjadi budaya dalam PAS. Allah Subhanahu Wa Taala telah menganugerahkan akal pikiran untuk kita berfikir. Akal pikiran inilah yang membezakan kita dengan makhluk-makhluk yang lain. Gunakanlah akal pikiran. Gunakanlah akal pikiran yang waras disuluh dengan ilmu dan iman dan bukan menggunakan sentimen untuk membuat keputusan yang penting dalam pemuda. Akhirnya, saya sekali lagi mengharapkan supaya muktabah ini dapat dimanfaatkan sebagai medan untuk kita berbahas idea-idea idea segar serta berbahas untuk memacu pemuda pas ke hadapan. Harapan kita bersama supaya kali ini Muktama kali ini akan menyemarakkan ilmizm dan daya juang para pendukung Pemuda PAS untuk terus memperkemaskan sab dan melipat gandakan bakti kepada masyarakat negara dan agama. Semoga perjalanan muktama kali ini daripada awal hingga akhir dibantu dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siru ala barakatillah, wabillahi taufiq oleh Daya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. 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 Petang hari menanam selasih, selasih berbunga indah berwarna. Setinggi-tinggi ucapan terima kasih di atas kalam penuh bermakna. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Ketua Pemuda PAS Malaysia, Saudara Suhaizan bin Kayat, di atas ucap tama yang telah disampaikan sebentar tadi yang bertemakan mempersiap generasi kemenangan yang banyak memberikan penekanan kepada keperluan pimpinan yang memiliki kekuatan untuk mentadbir selain memiliki sifat amanah untuk menjunjung segala perkara yang dipertanggungjawabkan oleh agama dan juga oleh para pengundi untuk dijalankan tanpa gagal. Tuan-tuan, puan-puan sedang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita meneruskan majlis pada malam, pada hari ini, saya ingin mengumumkan beberapa perkara khusus kepada pemilik kenderaan WQR4211 Avanza Hitam dan WUE2397 Myvi Putih lampu kenderaan tuan atau puan tidak ditutup. Mungkin mendatangkan kemudaratan jika dibiarkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, begitu juga jualan kupon majlis tahlil dan munajat perdana bersempena dengan muktamar tahunan PAS kali ke-61 yang bertujuan khususnya untuk mengumpul dana muktamar tahunan PAS kali ke-61 ini dibuka kaunternya di luar sana. Tuan-tuan sumbangan amat digalakkan paling kurang satu ringgit lebih kurang lagi satu ribu yang penting jangan keluar poket kosong untuk pihak jemaah kosongkan poket untuk jemaah tuan-tuan yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala majlis perasmian akan diteruskan sebelum itu saya ingin mempersilakan hadirin dan hadirat yang berada di luar sana yang berada di tingkat bawah untuk mengikuti sesi perasmian ini di Dewan Banquet di tingkat bawah. InsyaAllah kita sama-sama memanfaatkan kemudahan teknologi yang ada untuk memberikan kemudahan kepada kita semua untuk menikmati segala apa yang dihidangkan dalam majlis perasmian muktamar pada hari ini. Tuan-tuan, yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, majlis diteruskan lagi dengan tayangan multimedia yang disusun khas bersempena dengan muktamar tahunan pemuda PAS Malaysia kali ke-56 ini. Para hadirin yang dikasihi sekalian, yang awal kita dahulukan, yang dahulu kita alu-alukan, ucapan perasmian kita nantikan. Kini tiba masa yang dinanti-nantikan. Marilah kita sama-sama mendengar amanat yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu, Timbalan Presiden Parti Islam Malaysia PAS. Tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah SWT, dimaklumkan bahawa solat fardu asar hari ini namun majlis berpendapat agar kita sama-sama dapat menunggu sehingga ucapan perasmian ini ditamatkan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة ابينا ابراهيم حنيفاً وما كان من المشركين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا مولاي saudara pengacara مجلس Wakil Ketua Pemuda, Saudara Syahizan Kayat Timbalan, Saudara Naib Haji Khairil Khairuddin, Setiausaha dan seluruh ahli jawatan kuasa Dewan Pemuda PAS, Setiausaha Agung Parti Islam Semalaysia Datuk Mustafa Ali, Naib Presiden Salahuddin Ayub, Ketua Penerangan Datuk Mahfuz Omar dan seluruh ahli kuasa PAS Pusat, wakil-wakil daripada PAS Pusat ke Dewan Pemuda, wakil Dewan Himpunan, para perwakilan Muktamar, wakil-wakil daripada parti-parti dalam Pakatan Rakyat, Jabatan Amal, para dev-dev kehormat dalam dan luar negeri, hadirin hadirat termasuk para wartawan yang dihormati sekalian. Tadi, wirid yang dibaca tadi, kita selalunya baca dalam maksurat, doa maksurat yang diamalkan oleh ikhwan muslimin. Kita menyebut sedikit hal itu kerana ketika kita sedang bermuktamar ini, pemimpin-pemimpin ikhwan muslimin di Mesir sedang berada dalam penjara, bahkan telah dijatuhkan hukuman mati terhadap bekas presiden Dr. Muhammad Mursi dan Mursidul Am Ikhwan Muslimin, Dr. Badiak dan ratusan orang yang lain lagi sedang menunggu hukuman yang dibicarakan melalui kangaroo court oleh kerajaan Fatah Asisi di Mesir yang kita lihat hukuman yang tidak setimpal tergesa-gesa dikenakan kepada mereka. Kita mengharapkan doa kepada Allah semoga mereka semua mendapat pahala syahid di sisi Allah. Andainya mereka kesemuanya lebih 500 dalam tahanan sekarang menghadapi tali gantung. Para hadirin, yang dihormati sekalian, Parti Islam SeMalaysia pemudanya sudah menjangkau umur 61 tahun. Kita terus dengan dasar Islam dan dasar ini tak akan berubah dalam parti kita dan matlamatnya perjuangan parti Islam tidak berubah. Dasar Islam, matlamat sehingga terlaksananya syariat yang diradai oleh Allah. Pedoman Al-Quran Sunnah rojokkan kita. Tahun ini dijangka akan berlaku sekali lagi pindaan perlembagaan. Mungkin akan ada muktamar khas Pindaan pelembagaan selalunya hanya pada urusan pentadbiran, bukan mengubah dasar dan matlamat. Kembangan PAS yang ahlinya telah melebihi satu juta orang sekarang ini. Maka pentadbirannya perlu diubah suai dari masa ke semasa bersesuaian dengan pertambahan ahli yang begitu ramai berada dalam parti Islam sekarang ini kita telah melalui berbagai pengalaman dalam perjuangan ini kita memilih jalan demokrasi pilihan raya dan perlembagaan. Perjuangan kita ialah perjuangan melalui mewajah silmia. Seperti kata Ketua Dewan Pemuda tadi, kita tidak memilih jalan revolusi dan jalan perjuangan. Jalan peperangan. Kita memilih mewajah silmia, demokrasi dan perlembagaan kita lalui berbagai episod dalam pilihan raya. Menjelang pilihan raya tahun 1999, kita dapat lonjakan pengundi-pengundi Melayu yang begitu ketara. Sehingga kita berjaya menguasai dua negeri. Yaitu kita kekal Kelantan tahun 1999 dan tambah Terengganu Peningkatan undi Melayu sahaja tidak cukup terutama untuk menguasai negeri-negeri di pantai barat. Kerana peratusan pengundi bukan Melayu, bukan Islam di pantai barat agak tinggi. Melainkan di sebelah utara Semenanjung. Penorokaan dalam bidang politik, kerjasama, tahalu fasiasi. Akhirnya mendapat satu natijah yang baik menjelang pilihan 2008. Di mana pertama kali PAS mendapat undi sokongan daripada orang-orang bukan Melayu. Sehingga kita berjaya menguasai negeri Kedah dan berjaya menguasai Pulau Pinang, Perak dan Selangor. Pendapatan ataupun kedapatan hasil itu bukan ianya datang dengan tidak sengaja. Ianya melalui proses perubahan, percambahan fikiran. Di mana kita daripada konsep negara Islam dengan dasarnya kita tidak pernah berubah kita pergi kepada negara berkebajikan kemudian kita slogankan pass for all ianya menarik perhatian termasuk orang-orang bukan Melayu bukan Islam ada di antara mereka menyertai PAS dan sekarang berada dalam dewan himpunan yang keahliannya sekarang menjangkau ribuan, hampir 20 ribu di dalam parti Islam sekarang ini. Di luar parti pula, kegerunan kepada parti Islam itu makin hari makin berkurangan. Sehinggalah mereka sampai ke peringkat memberi undi kepada calon-calon kita Menyebabkan kita menang dengan gemilang 2008 dan 2013 di Selangor. Calon-calon kita di peringkat Parlimen dan Dewan Undangan Negeri menang dengan begitu selesa di atas sokongan orang-orang bukan Melayu ini. Kita cari di mana ada kelemahan. Kita mengupas dan kita membuat analisa. Tetapi janganlah sampai tindakan kita seolah-olah menghalau mereka yang bukan Islam, yang bukan Melayu daripada mengundi kita pada perayaan akan datang. Menghalau bukan menghalau dari kata yang literal meaning tetapi perbuatan kita, perkataan kita seolah-olah menghalau mereka daripada menyokong atau mengundi kita. Carilah toleransi yang paling tinggi selagi ianya tidak merosakkan akidah. Selagi ianya dibenar oleh majlis syura. Selagi ianya tidak bertentangan dengan matlamat dan dasar. Maka kita hendaklah mencari jalan. Sebab Pilihan Raya 2013 telah memperlihatkan sokongan umum kepada kita lawan kita barisan nasional mereka sebenarnya sedang menggigit jari bila mereka melihat selepas 2008 orang Islam di bandar dan di pinggir bandar yang dulunya amat jauh dengan kita orang di bandar seperti Bangi Shah Alam dan di sekitar ini dulunya amat berat untuk memberi sokongan kepada PAS. Sekarang orang-orang di bandar dan pinggir bandar Melayu Islam memberi sokongan kepada kita ditambah dengan sokongan orang-orang bukan Islam. Kalau program ini berterusan sehingga pilihan raya yang akan datang barisan nasional akan mengucapkan sayonara kepada penterajaya Hadirin yang dihormati sekalian. Lihat pula keputusan pilihan raya Rompin dan Permatang Pau. SPR tugasnya untuk memudahkan rakyat mengundi. Tetapi SPR sengaja menyusahkan rakyat mengundi. Empat hari cuti. Satu, dua, tiga, Empat Mi. tetapi dipilih untuk mengundi di Rompen lima hari bulan hari bekerja dan di Permatang pauh tujuh hari bulan. Peratus keluar menuri, mengundi menurun. Walau bagaimanapun peratus kekalahan barisan nasional meningkat sama ada di Rompen atau di Permatang pauh. Oleh itu, kedua-dua pilihan raya itu menjadi indikator bahawa kalau kita terus bersatu membuat pengislahan kepada pakatan rakyat, kita akan mengambil alih pentadbiran Malaysia, pilihan raya akan datang. Ini bukan angan-angan. Dan ini juga dibaca oleh mereka. Sebab itu dalam syarat MKT UMNO, mereka telah berbincang hal pilihan raya kedua-dua tempat ini. Tambahan pula dengan 1MDB GST. Sebab rakyat kita telah ceritakan soal kehilangan wang Bumi Putra. Bank Bumi Putra telah bertukar menjadi CIMB, Cina, India, Melayu, Bengali. Kita telah menceritakan hilang wang di PKFZ berpuluh bilion kita telah menceritakan 10 bilion lebih kurang digunakan untuk bill out perwaja. Rakyat khasnya bumi Putera tak faham. Duit negara hilang, duitnya tak hilang. Tetapi bila sampai ke peringkat GST dia faham. Hilang duit Tabung Haji lagi faham. Maka kita lihat kegusaran mereka untuk mendaham menghadapi rakyat dalam pilihan raya yang akan datang. Oleh itu dalam kegusaran yang mereka alami, jangan kita juga berada dalam perkara yang sama. Kita harap gusaran antara kita ini hanyalah sementara. Selepas muktamar ini, islah pengislahan akan berlaku dengan lebih hebat dan kita yakin penuh bahawa masa depan kita cemerlang, pas dan pakar rakyat dalam arena politik dan pilihan raya di Malaysia ini penting kita terus bersama dalam pakar rakyat kita ada pemimpin yang hebat pernah dizahirkan di Malaysia ini. Sama ada Dr. Burhaudina Helmi. Itu pun untuk menang pilihan raya pada tahun 59 Kita bertahaluh dengan parti negara. Ustaz Fadil Muhammad Noor. Amat terbilang dalam kepimpinannya. Kesabarannya, rendah dirinya. Perawakan senyumnya tidak dapat menguasai dan memerintah Kedah. Tetapi bila berlaku kerjasama politik, tahaluf asiasi dengan parti-parti lain, kita dapat kuasai negeri Kedah pada tahun 2008. Begitulah kehebatan Presiden kita sekarang Tuan Guru Haji Melhadi Awang. Kuliahnya begitu hemat. Berbatu kereta berderet. Tetapi kehebatan pas bersendiri tidak dapat mengambil alih Terengganu. Melainkan ada pakatan politik pada tahun 99 bersama Barisan Alternatif. Inilah sejarah politik ucapan saya ini saya ulang beberapa tempat, tapi ucapan di tempat disalaherti oleh dua buah akhbar yang utama. Aha, nanti kenal soal khabar ini. Hadirin, pimpinan, perwakilan, permahati, yang budiman, lagi beriman. Oleh itu daripada gagasan itu kita akan berusaha terus mencari jalan ke arah supaya kita lebih kuat dan diterima oleh rakyat sebagai betul-betul alternatif untuk menggantikan Barisan Nasional. Mendepani orang-orang bukan Islam sudah tentulah contoh yang terbaik ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah baginda bermula seorang diri dan di rumahnya dua orang yang beriman iaitu sayyidatina Khadijah dan sulaiman Ali yang masih budak pada waktu itu Artinya Nabi berumala, bermuamalah, bertemu, berbincang hari-hari dengan orang kafe. Keluar rumah, jumpa orang bukan Islam. Membeli belah dengan orang bukan Islam. Berbincang dengan orang bukan Islam. Sebab Nabi bermula dakwah di rumahnya, kemudian di luar rumah dengan orang setiap hari. Kita naklah bertanya diri kita. Minggu ini ada atau tidak kita bertemu dengan orang bukan Islam. Untuk bercakap. Menceritakan keindahan Islam. Menceritakan tentang Islam agama yang menentang segala bentuk penindasan. Islam yang tidak mau para peniaga menipu. Islam yang tidak mengizinkan riba dan penindasan. Ini dibuat sendiri oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya muamalah bertemu, berbincang setiap hari dengan orang-orang bukan Islam. Hadirin yang dihormati sekalian. Ya, dalam pertemuan itu ada pihak yang keras, ada pihak yang lembut. Ada pihak yang mengancam keselamatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak serik dan terus beristiqamah memberi penerangan dan mengajak mereka kepada agama yang membebaskan perhambaan sesama manusia min ibadatil ibad ila ibadatillah Inilah slogan yang digunakan oleh pejuang-pejuang Islam. Semasa datang ke Madinah. Semasa nak membebaskan bumi Mesir. Semasa nak membebaskan bumi Parsi. Slogan. Min ibadatil ibad ila ibadatillah. Oleh itu, message of liberation. Risalah kemerdekaan dan pembebasan manusia. Nalat terus kita usahakan hadirin yang dihormati sekalian good governance hendaklah menjadi idaman kita sekarang ini masyarakat dunia melihat orang Islam menumpukan hal aqidah baik walaupun mereka berada di mana Orang Islam itu berada di New York, di Jerman, di Bangkok, di Tokyo, di Seoul. Atau di mana-mana. Mereka tetap berpegang teguh kepada ajaran Islam. Mereka tetap tetap mengaku Tuhan itu Allah. Muhammad itu Rasulullah. Al-Quran dustur pelembagaan. Percaya kepada hari akhirat. Syurga dan neraka. Qadar dan qadar. Haji di Baitullah. Bukan haji di bayar lepas. Artinya pegangan-pegangan prinsip itu tidak ditinggalkan oleh orang Islam walaupun di mana mereka berada. Aqidah diperkukuhkan, baik ini menjadi traju utama. Tetapi secara umum orang melihat sekarang orang Islam adab pegang pada akidah tetapi akhlak Islam tak ada pada orang Islam. Saya kutub dalam tulisan ringkasnya mengatakan nak lihat akhlak Islam kena pergi ke negara barat. Nak lihat amalan Islam kena pergi ke Jepun. Nak lihat amalan Islam kena pergi di Belanda, kerana akidah Islam dipegang tetapi amalannya tidak bersama. Kita lihat negara-negara orang Islam. Rasuah di antara yang tinggi diamalkan. Kalau SI Standard International membuat laporan setiap tahun. Kita mencari-cari kedudukan negara orang Islam. Semuanya Everestnya 50 ke bawah. Bahkan yang terkorap adalah negara orang Islam. Bahkan akhbar New York Times terbaru mengatakan Malaysia di antara negara yang terkorap sekarang ini. Yang dipetik oleh bekas Perdana Menteri untuk menyerang Perdana Menteri sekarang. Di zamannya korap, sekarang terkorap. Korap jugalah. Bila kita bercakap soal kaya miskin. Rich and poor. Kita dibekalkan dengan ilmu Al-Quran. Pedoman. Hadis. Tetapi rich and poor begitu ketara. Di negara orang Islam. Sebut saja negara manapun. Rich and poor yang berada, yang tidak berada begitu ketara oppress and oppressor. Yang menindas, yang ditindas. Soal kelas ini masih berluasa di negara orang Islam itu sendiri. Marilah di abad ini dan akan datang kita merebut balik khazanah Islam itu. Kalau dulu Baghdad menjadi tempat pusat ilmu, Baghdad juga pusat tamadun, Andalusia, Cordoba tempat ilmu. Melalui Cordoba juga penyebaran tamadun dan akhlak. Kita kena kembalikan. Jikalau umat Islam naklah kembali, nak ingin mengembalikan kuasa mereka menerajui dunia sekarang dan pada masa yang akan datang. Di Malaysia kita sendiri pun kita bercakap soal kemiskinan soal penindasan bagaimana pedoman daripada Allah Subhanahu wa taala Bismillahirrahmanirrahim ara'aitallazi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'u yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin al-ayah Orang yatim, orang miskin jangan diherdik dan sebagainya. Tetapi kita lihat bila berlaku penindasan Orang-orang miskin dihina. Rumah-rumah setinggan diroboh. Orang pergi mencari aru celven. Kenapa tidak kita? Karena gambaran orang awam di Malaysia memperjuangkan penindasan ini aru celven dan rakan-rakannya. Kita bercakap al alam sekitar. Zoharat fasan fil bari wal bah bima kasabat Telah berlaku kerusakan di darat dan di laut akibat perbuatan tangan manusia. Jora memperjuangkan environment ini kalau di antara bangsa The Green. Kalau di Malaysia wong tak. Kenapa tidak kita? Sedangkan ini saranan agama kita. Artinya bidang-bidang ketamadunan inilah yang kita ketinggalan. Alhamdulillah kita bukan ketinggalan semua kita sedang mengambil satu demi satu di antaranya unit Sukarela. Sekarang alhamdulillah di Malaysia sebut saja unit Sukarela orang akan melihat jabatan amal kita. Ini baru satu kita rebut daripada puluhan yang lain. Supaya Islam dan umatnya memimpin ummah dalam segala bidang kita bercakap soal penindasan, perogolan dalam lokap, mati dalam lokap. Bila kes seperti ini orang tidak mencari kita, orang cari suaram. Kenapa? Sedangkan hak membela diri, hak pelindungan, hak seseorang yang ditahan, semuanya itu kaya dalam ajaran Islam tetapi memperjuangkannya adalah orang-orang lain. Inilah yang cuba kita rebut kembali. Jikalau kita mau umat Islam memimpin tamadun semula yang pernah mereka pimpin seribu tahun, tujuh ratus, lapan ratus tahun dahulu. Hadirin yang dihormati sekalian pemuda dan kita semua naklah belajar menghormati ikhtilaf beza pandangan. Seberat manapun kita naklah izinkan beza pandangan. Kecuali lah sampai ke peringkat yang seseorang itu boleh dilihat terkeluar terus daripada agama ataupun murtad. Jangan sampai kita peringkat melebelkan satu pihak yang kita tidak bersetuju. Akhirnya label melebel itu kalau tidak dikawal akan melahir pahaman takfir. Inilah Pasnya di Timur Tengah. Sekarang di Syria ada tujuh kumpulan Islam. Di Iran ada dua belas. Lebih kurang. Di Somalia tujuh lapan. Di Libya pun begitu juga. Setiap satu kumpulan mengatakan akidah kumpulan yang lain rosak. Dan terus mengkapirkan kumpulan itu. Akhirnya jadilah pergaduhan. Antara mazhab. Antara puak. Antara etnik. Yang kita tidak tahu kesudahannya bila pergolakan yang berlaku di Syria merebak ke Iraq, sekarang ke Libya, ke Yaman dan Somalia. Saya mengingatkan pada diri saya dan semua kita yang hadir ini. Kalau ada bunga-bunga itu nak masuk dalam jamaah kita atau negara kita, kita berusaha padamkan cepat. Kalau terlibat dalam label-label ini sampai ke peringkat takfir. Kita nak keluar daripada komlot ini 20 tahun, 30 tahun belum tentu boleh keluar. Eropah menghadapinya lebih 200 tahun. Berbunuh sesama sendiri antara mereka. Republik Ireland baru keluar daripada kemelut ini. Protestan dan Katolik dan negara Eropah keluar daripada kemelut ini selepas Perang Dunia Kedua. Dan mereka boleh bersatu dan bincang sehingga mereka mengapalai dunia sekarang ini. Orang Islam terjebak dalam kemelut yang kadang kadangkalanya dalangnya ialah kosok-kosok besar. Kumpulan-kumpulan jihadis tertentu yang dibekalkan senjata dan peralatan oleh Amerika dan sekutu barat supaya kita berada dalam kemelut itu. Berapa triliun dolar digunakan nanti untuk perbaiki semula Iraq, Syria, Yaman, Libya, Somalia, Afghanistan. Semuanya ini kemelut di antaranya bermula dengan label kecilan sampailah ke peringkat akhirnya takfir antara satu sama lain. Sekali lagi umat Islam kita diajar melalui Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhwaikum. Di pentas khutbah, di pentas kuliah kita bercakap. Tetapi orang Islamlah Berperang sama sendiri sekarang Satu jam waktu berita 45 minit menceritakan peperangan Sesama orang Islam Berbunuh satu sama lain Alhamdulillah Tuan Guru Haji Hamzah Hadi Awang Di antara pemimpin yang terlibat di peringkat antarabangsa Yang cuba memainkan peranan Mencari jalan perdamaian daripada peperangan tetapi sampai setakat ini kejayaan belum lagi ada tetapi penerokaan seterusnya jangan ditinggalkan terus berusaha sehinggalah kita akan mencapai perdamaian fa aslihu akhwaikum seperti yang dituntut dalam al-Quran kita adalah banyakkan orang bankimun imbreket di dunia Islam ini bukan membanyakkan orang yang mencipta peperangan karena ini akan membawa kemotorotan yang amat sangat kepada umat kepada Islam dan kepada seluruh dunia itu sendiri. Kita juga dihujani dengan kehadiran pelarian, homeless, orang yang tak bernegara kununya. Melimpahi di sempadan utara semenanjung kita. Kubur dijumpai di Perlis. Polis tahu terlalu lambat. Sedangkan bila kita berdemonstrasi, dia boleh pergi tangkap pukul 3 pagi. Seperti yang berlaku kepada saudara Khalid Samad. Polis bertopeng, mengepung, saya lebih 20 orang. Mereka tahu pergerakan kita, cekap, kubur, dikorek, diperletak, tahu. Kalau di negara lain, ketua polis negara ini dipecat dengan segera. Tapi di Malaysia, kalau nak pecat, dia kena pecat gendam teri dulu. Dan, Malaysia di dalam majalah antarabangsa sekarang dipanggil negeri negara killing field. Tempat membunuh orang atau menyimpan mayat-mayat. Seperti di Kemboja. Di zaman Pol Pot dan sebagainya. Tahui awal hal ini. Di atau ataupun di Malaysia. Nun negara yang jauh. Turki cuba menawarkan penyelesaian kurang bebanan. Walau bagaimanapun Malaysia yang menjadi pengurusi ASEAN sekarang adalah memainkan peranan. Menyelesaikan masalah pelarian atau mereka yang dikatakan tidak berdengara. Pada Myanmar, Bangladesh dan sebagainya. Yang mereka berada di mana-mana di sebelah Indonesia dan di Malaysia. Mereka adalah manusia. Mereka adalah human yang perlu kita layan mereka. Bukan binatang ataupun membiarkan mereka mati di tengah laut. Alimut Tamar yang dihormati sekalian. Dengan keadaan yang begitu banyak menimpa negara. Penyelewengan. Dan penyelesaiannya bagi saya, kita cuba masuk penyelesaian daripada dalam tidak upaya. Sebab BN, UMNO telah dikenakan penyakit barah. Bukan lagi boleh kerat kaki. Maka pahanya kuman tak melarat. Kita kerat paha, kumannya masuk ke perut. BN ni tak ada lain, kita hanya kerat leher. Ratinya, kena mematikan mereka dalam pelihara datang. Kita ambil alih dan membuat pembaharuan tajdid di Malaysia ini di bawah PAS dan Pakatan Rakyat. Dengan lafaz demikian rupa Bismillahirrahmanirrahim. Siru ala barakatillah saya dan tuan-tuan semua kita resmikan Mutamar Dewan Pemuda PAS kali yang ke-61. Wabillahi taufik walidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Majlis dengan ini menjemput yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu diiringi Saudara Sohaizan bin Kayat dan Ustaz Muhammad Khalil Abdul Hadi ke hadapan pentas untuk melancarkan gimmick rasmian utama Tahunan Pemuda PAS Malaysia kali ke-56 ini. Dengan segala hormat dipersilakan. Majlis merakamkan ucapan jazakumullahu khairan kathira kepada yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu, Timbalan Presiden Parti Islam Malaysia PAS atas ucapan perasmian dan gimmick perasmian yang telah disempurnakan sebentar tadi. Semoga, semoga dengan ucapan dan amanat daripada beliau sebentar tadi menjadi kata-kata perangsang untuk kita sama-sama meneruskan perjuangan. Dari Kelantan pergi ke Kedah, dari Kedah ke Selangor pula. Amanat perasmian terungkap sudah Mari kita beralih acara. Bercabang tiga si gunung Daik, di kakinya subur pohon meranti. Budi luhur budi luhur dibalas baik dalam ingatan tersimpul mati. Hadirin dan hadirat sidang dewan yang dikasihi sekalian, kini tibalah acara seterusnya, iaitu majlis penyampaian anugerah-anugerah Pemuda Pas Malaysia. Oleh itu, majlis sekali lagi dengan segala hormatnya menjemput Yang Berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabu Timbalan Presiden PAS Malaysia dengan diiringi oleh saudara Suhaizan bin Kaya dan saudara Johari Uthman bagi menyampaikan anugerah-anugerah amal sempena Muktamar Tahunan Pemuda PAS Malaysia kali ke-56. Dipersilakan. Yang pertama adalah anugerah Jabatan Amal. Tuan-tuan sedang hadirin yang dimuliakan sekalian jauh di sana ketika kita para muktamirin dan para pentadbir parti segalanya gegak gempita di alam atas ribuan petugas amal sedang berjuang menitiskan peluh anugerah amalmu dikenang akan dianugerahkan kepada aktivis-aktivis amal yang banyak menaburkan jasa bakti kepada perjuangan parti dan program-program amal bersama masyarakat. Kedua-duanya penerima telah pun pergi meninggalkan kita dan mereka meninggalkan kita dalam keadaan dalam situasi sedang menjalankan tugas di medan jamaah. Penerima anugerah amalmu dikenang yang pertama. Allah yarham Abdullah bin Muhammad Zain. Perelawan amal yang sering kali menginfakkan masa untuk program amal dan bersama masyarakat. Dan beliau dengan izin Allah Subhanahu wa taala telah menghembuskan nafas terakhir beliau semasa membantu membaiki rumah bangsa banjir di Gua Musang dalam program yang dianjurkan oleh Jabatan Amal Malaysia. Dipersilakan wakil kepada Allahyarham Abdullah bin Muhammad Zin, yang juga merupakan sahabat rapat beliau, yaitu Tuan Haji Baharudin Abu Kasim, untuk mewakili beliau bagi menerima anugerah amal dikenang kenang ini. Dipersilakan. Penerima anugerah yang kedua adalah Allahyarham Sabarullah bin Ishaq yang merupakan setiausaha Jabatan Amal Sabah. Beliau, dengan izin dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, telah terlibat dalam kemalangan ketika menguruskan gerak kerja jamaah, ketika menguruskan persiapan untuk jambori amal Malaysia yang lalu. Dipersilakan dengan ini, pengarah Jabatan Amal Malaysia Negeri Sabah, Tuan Haris bin Bahak, untuk mewakili Allahyarham dan keluarganya, menerima anugerah di persidangan. Terima kasih. Meneruskan acara. Marilah kita sama-sama menyaksikan gimik pelancaran daripada Pasti Malaysia.

Pak nyawa kurikulum Saya akan jejak lokasi mereka. Berhenti. Kita pernah mencuri kurikulum mereka sebelum ini. Mereka pasti lebih bersedia kali ini. Lihat. Hantar ejen terbaik kita. yang ganggu kerja kami kalau saya yang nyawa kamu cepat kita tidak masa berapa lama lagi? tiga persaat tuan lapor kepada pengarah pos di Malaysia kurikulum kita telah dicuri jangan risau tuan saya akan dapatnya kembali belum berjaya didapatkan kembali Alhamdulillah, dokumen-dokumen kita telah berjaya diselamatkan. Sebenarnya banyak hasil kerja pasti telah dicuri dan diguna pakai oleh pihak luar. Namun kali ini, dokumen-dokumen rahsia dan rasmi kita berjaya diselamatkan oleh insan-insan yang cekap dan berhati ikhlas. Lakonan-lakonan tadi adalah simbolik kepada apa yang sebenarnya berlaku. Semoga kita semua akan lebih cekal, cekap dan berhati-hati dalam setiap tindakan kita. Bagi meneruskan majlis, dipersilakan Ketua Pengarah Pasti Malaysia Tuan Haji Hassan Aladi bin Ahmad dan Ketua Muda PAS Malaysia Tuan Suhaizan Kayat untuk bersama-sama Timbalan Presiden PAS Tuan Haji Muhammad bin Sabu bagi menyempurnakan pelancaran PASTI Malaysia. Dipersilakan. Thank <laughs> you. Sebab dia dah Dia dah nak Dia dah nak Dimaklumkan bahawa pada hari ini kita telah sama-sama melancarkan yang pertama kurikulum pasti Malaysia yang kurikulum bertaraf antarabangsa serta kurikulum pasti untuk bukan Islam. Ini sedia ada oleh sekumpulan pakar pendidikan dan profesor tempatan. Yang kedua, bagi menjaga harta intelek ini, pasti Malaysia telah berjaya mempatenkan jenama pasti dan semua bahan pendidikan ciptaan pasti Malaysia. Pihak perbadanan harta intelek sebagai harta intelek Ianya terdiri dari buku-buku, peralatan dan watak animasi tiga dimensi hadi dan huda berjumlah 58 sijil patent Ia terbahagi kepada tiga kategori iaitu kategori cap dagang, trademark sebanyak 6 sijil, kategori reka bentuk industri, industrial design sebanyak 3 sijil dan kategori hak cipta, copyright sebanyak 49 sijil. Kemasukan-kemasukan pelajar pasti bersama pelakat 100,000 orang murid pasti menunjukkan pencapaian pelan strategik pasti Malaysia iaitu enrollment ataupun kemasukan 100,000 orang murid pasti Malaysia bagi tahun 2015. Tahniah pasti Malaysia. Takbir. Terima kasih, adik-adik pasti. Comel-comel nampak -comel ke? Insya Allah, abang-abang, kakak-kakak yang berada dalam dewan ini juga ingin comel sepertinya. Hantarlah anak-anak ke -anak pasti. Seterusnya, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah-anugerah Pasti Malaysia. Anugerah Pasti Malaysia 2015 terbahagi kepada 8 kategori anugerah. Dan bersempena dengan se sempena utama tahunan Dewan Pemuda Pas Malaysia kali ke-56 ini, yang pertama diumumkan bagi kategori anugerah KPI negeri terbaik tahun 2015 dengan memperolehi markah sebanyak 9.3 94.3% jatuh kepada pasti negeri Perak dijemput kepada ketua pemuda negeri Perak untuk menerima anugerah atau wakilnya Yang kedua, KPI kawasan terbaik bagi tahun 2015 memperolehi markah 92% jatuh kepada pasti kawasan Shah Alam. Jemput Yang ketiga. Bagi negeri terbaik, kategori pertambahan murid tahun 2015. Bertambah dari 4,919 orang murid pada tahun 2014 kepada 6,202 orang murid pada tahun 2015 merupakan kenaikan sebanyak 28% pasti yang dimaksudkan ialah Pasti negeri pahang persilakan ketua pemuda pahang kategori keempat kawasan terbaik kategori pertambahan murid tahun 2014 2015 bertambah dari 1060 orang murid kepada 1301 orang murid pada tahun 2015 kenaikan sebanyak 23% Pasti yang dimaksudkan ialah pasti kawasan Syah Alam. Kategori kelima, negeri terbaik, kategori penubuhan pasti baru tahun 2015 dengan 26 buah cawangan baru jatuh kepada pasti negeri Selangor. Persilakan Ketua Pemuda Selangor. Anugerah ke-6, KPI Majlis Guru Pasti Negeri Terbaik tahun 2015 memperolehi markah 88% jatuh kepada Majlis Guru Pasti Negeri Perak. Dipersilakan. Wakil daripada MGP Perak. Kategori ketujuh, anugerah pengurusan keuangan dan perbekalan terbaik tahun 2015 dengan urus niaga melebihi rm ringgit. Dipersilakan pasti di negeri Selangor. Silakan Ketua Pemuda Pas Negeri Selangor. Anugerah ke-8 Anugerah Pengurusan Keuangan dan Perbekalan Terbaik Tahun 2015. dengan urus niaga di bawah lima ribu ringgit dipersilakan pasti negeri Perak. Dipersilakan ketua pemuda pas Perak. Anugerah seterusnya yang merupakan kemuncak pada majlis pada hari ini. Yang pertama adalah anugerah tokoh aktivis muda. Berasal dari Permatang Pauh, Pulau Pinang, anak ketiga dari enam adik-beradik ini merupakan mantan presiden Persatuan Mahasiswa University Malaya bagi sesi 2013-2014. Nama beliau boleh menjadi sebutan berikutan program pidato empat